Jessica itu nyapu itu aja, di mana itu aja? Boya, banyak orang nggak tahu. Boya. Bagian sana. Mari nak mandi semua lo. Belum tak tahu kan? Tak tahu pun di sana itu. Kalau jenuh lagi. Mana dari mana? Oh, wow, bukannya apa? Bah? Oh, mati dia kata kau dah. Oh, itu dia. Di kolam. Itu tuh ya lama tuh ano? Itu tuh mulut kan? Itu dia cium lah. Sini. Sini. Bareng-bareng. Kalau
baik itu juga. Iya. Awas balik kai. Jadi kalau mau tuh mau dari tadi yang tadi itu kan mau tuh dia. Nanti aku pasti pulang pulang. Mundur. Itu kok kena kayu gitu. Oh, okay. Kok kumak ya? Orang enggak tahu. Orang mana tuh Bang yang mundur-mundur aja dia tidak pulang gitu lah. Kita pulang. Oh, ayo nak jadi mesul dia. Ayo. Tengah tengah. Oh, lah itu pulang. Ayo, langsung lu pulang. Oh, mati. Bukan ke sana makan. Oh, balik kan. Dari bawah. Berarti tak takut. Tak takut dia jamu kan. Mungkin buka dah kecil. Lagi dalam itu air tang tengah. Ya, di dalam. Buka je lah di atas. Tiga. Empat pun dah mesin tang itu dah. Bukan nak tadi dah. Tidak akan jalan. Tidak akan melihau. Itu tulang ke tepi. Nah, dia ke tepi. Nah, naik. Anak naik gitu deh. Oh, ayah. Usah ya. Biar ya. Biar. Mana? Pakai tali. Halo? Itu dulu. Jadi ini anu kalau ndak kom pakai itu, kalau ndak kom pakai tali gitu. Itu deh. Koya. Oh, lumpur itu. Mati. Nyodok lumpur, nyodok lumpur. Lepas serah. Tali yang gede tali. Lah kuang lah napa salah dua hari. Sikit gak kena anu. Gak sikit kena. Mu tidak kena anu. Gak kena muncul aja sikit gak. Kali itu kecil gila kok. Anu gak kena dia bengangak teh. Gak masuk ke semua gitu, gak setengah kasol. Gak masuk ke leher. Oh, gak masuk ke leher. Ngambil boya suka me. Gara-gara boya. Dia posting kalau orang enggak berjual gara-gara boya. Bukan enggak berjual jenis itu tadi. Kesian mana aja. Kesian. Kau enggak boleh kini dia pula rupa nah. Lah ke mana pula dia? Ke tepi tu kalau. Ya. Sana pula. Ke tepi teh. Oh, itu tadi.
Tumira ko malit ng ganun, kahit. Hindi, ito. Ya, ya, ya. Lum. Tak jadi. Di ke sana lari ke? Kesin, kesin. Sana lari ke? Kesalah penonton. Tak jika udah nak. Tak jika udah tadi dana nak. Pakai umpan ayam. Itulah bangnya kok teh. Mau ayam. Tak lupa nih kan ayam. Thank you.
Istirahat dulu dia. Ya,
Ah itu dia. Ah itu dia. Kayak bola balik ya kan? Dia dulu. Dia dulu. Yang gigit baru kan. Lah. Selesai sudah. Lepas. Leher. Ah, itulah. Nak sampai ke bawah dia nak kena gigi. Kena gigi tajam. Apa dia orang nak lepas serah lah sebenarnya. Ya. Yeah. Aduh, je nak. Aduh, je nak. Tali gede, oi. Di bangai itu kemudian darat tendak Oh.
Ah, itu dia baru. Ke sana, ke sana, ke sana, ke sana. Ah, itu dia. Setuju itu. Nah, sintak. Buka dia. Dapat tu ni kat herian. Ini bas. Ini korang bas. Terus.
kelok ni langsung. Kelok ni langsung. Ya, men tukang jual ikan lah datang ini Nora. Tolong dekat tuh. Kayu kau bebek kayu. Kos kau kayu. Ah. Tu. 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 Tu.
Tak sampai esok enggak ya ni selamat mati. Tak sampai esok enggak selamat mati. Ada jarak di sini berjarak aja di kan berapa lepas dia ya halo lah udah ne dari pegeram dia jadi dia halo aku de emong koi balong malam mau rasakan kami
Ikor lipat kan? Iya. Lipat. Tidak ada usah. Dibuka ya. Dia tidak dapat buka kaki yang tangan. Dari semalam. Ya. Kok. Buka dulu tadi gede. Ah. Buka. Pak kita lakuin kita kunci be. Buka ikan. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen channel ini.